Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara Selangor versus Seri Pahang, yang mana keputusan Seri satu sama. Walaupun Seri Pahang main 10 orang, tapi Selangor gagal memanfaatkan perkara tersebut untuk kontrol game, bahkan untuk buat something yang lebih berkesan dalam fasa menyerang. Even bawa masuk Rezik di second half ataupun dah hampir dalam 60 ke 70 minit masa permainan, masih lagi belum memberi impak yang positif. Sebab apa? Sebab ada dalam video saya sebelum ni, saya ada menekankan yang Rezik ni memang boleh bermain sebagai super sub. Tetapi kena ingat, corak permainan Rezik adalah lebih kepada direct play. Bermaksud, segala gerakannya hanyalah lebih kepada straight forward. Jadi, bila dia dapat bola, dia hanya tahu untuk push bola directly ke hadapan, disebabkan dia ada kelebihan dari segi fizikal, kelajuan dan juga body dia untuk dia beat pertahanan lawan sekiranya di challenge dan sebagainya. Itu antara kelebihan Rezik lah. Tetapi bila bertemu dengan defend yang lebih berpengalaman, yang pandai untuk masuk ataupun pandai untuk mengawal pemain seperti beliau, maka pergerakan beliau akan terbatas. Jadi perkara itulah yang sedang berlaku kepada Rezik, bukan sahaja dalam game menentang Seri Pahang, tetapi game-game sebelum ni pun dah boleh nampak yang Rezik punya impak masih lagi belum mencapai tahap seperti mana beliau diturunkan sewaktu menentang Kedah waktu tempoh hari lah, ataupun waktu game di MBPJ pada yang dimenangi oleh Selangor. So benda macam ni lah yang sebenarnya menjadi persoalan kepada Coach Nizam, bagaimana dia nak utilize pemain dan juga squad depth yang dia ada. Adakah dia akan stay untuk rigid dengan 4-3-3 yang dia pakai, yang mana 4-3-3 yang dipakai oleh Coach Nizam juga antara formation ataupun tactical yang boleh dikatakan terlalu mudah untuk dibaca oleh pihak lawan, terutamanya ketika pihak lawan dalam fasa bertahan. So bila pasukan Selangor menyerang, memang mudah sikit untuk mereka patahkan serangan yang dilakukan oleh pihak Selangor dengan adanya pemain striker Ronnie Fernandez yang kurang memberi impak as a number 9, walaupun dalam segi corak permainan lebih banyak digunakan untuk involve sebagai fast 9 untuk create space kepada winger dan sebagainya. Tetapi kena ingat, quality ataupun tactical Coach Nizam ketika ini, boleh dikatakan winger dia tak ada orang yang boleh cut in ataupun tak ada orang yang lebih menyelah untuk masuk ataupun attack the free space, empty space yang di-create oleh Ronnie Fernandez. So nak utilize Ronnie Fernandez as a fast 9 agak mustahil apabila winger pun tak ada yang betul-betul kena dengan corak untuk bermain dengan striker yang mempunyai ciri-ciri fast 9. Dan ciri-ciri fast 9 Ronnie Fernandez pun bukanlah seorang fast 9 yang agak bagus. Dah berapa game dia berada dalam fasa yang mana boleh dikatakan tidak menyelah juga as a striker. Kalau fast 9 pun selalunya boleh score the goal, berada di right space dan juga right timing. And macam Firmino pun main fast 9 boleh je score, takkan Ronnie main fast 9 semata mata nak letak dia untuk create space kan? Tak logik dekat situ. Sebab banyak juga hantaran-hantaran di dalam kotak penalti untuk mencari Ronnie, tetapi Ronnie tak ada di kawasan tersebut ataupun tak boleh nak challenge ataupun tak boleh nak receive hantaran-hantaran tersebut untuk score the goal. Sayang mat, sayang. Jadi banyak membebel sangat jadi kita masuk dalam ulasan perlawanan. Jadi kita masuk dalam ulasan perlawanan untuk Selangor. Ada dua perkara positif yang saya boleh highlight kan untuk pasukan Selangor sebenarnya. Perkara positif pertama adalah mengenai perubahan fullback, iaitu Quentin Cheng dan juga Sharun Azim. Ini menunjukkan yang Sharun Azim boleh bermain di bahagian left back dan dia adalah versatile player. Left back boleh main, center back boleh main, right back boleh main. Jadi bila mana Sharun Azim diletakkan sebagai left back, itu menunjukkan yang beliau masih lagi selesa. Pada perlawanan semalam, beliau berjaya untuk mengekangkan juga pergerakan daripada Hidalgo, tetapi ada beberapa kalilah dia tewas dengan situasi V1 ataupun 2V1 di antara combination antara Hidalgo dan juga Azrif Nasrul Haq. Tetapi overall, in term of attacking dan juga defending, boleh dikatakan Sharun Azim agak bagus bermain di left back dan berjaya untuk create satu assist kepada Alvin Fortes. Dan kembalinya Quentin Cheng di bahagian kanan untuk bermain di posisi right back, kita boleh nampak yang Quentin Cheng nampaknya memang antara combination dan juga gabungan yang bagus bersama dengan Alvin Fortes. Sebab apa? Sebab in term of offensive ataupun attacking play, Quentin Cheng ni suka buat overlap. Bila dia buat overlap, dia boleh connect very well dengan Alvin Fortes, dan overlap yang dilakukan oleh Quentin Cheng berjaya untuk membuka ruang dan juga hold the touchline. Jadi bila bola dapat ke Quentin Cheng, dia boleh supply bola dalam kotak penalti sama ada melalui crossing
hantaran jauh ataupun melalui cutback. Jadi semalam kita boleh nampak beberapa passes yang dilakukan oleh Quentin Cheng berjaya untuk mencari pemain Selangor di dalam kotak penalti. Salah satu hantaran jauh yang dilakukan kepada Orozco. Tapi sayang, Orozco punya first touch, bola tersebut hanya tersikit tersasar. Dia punya cutback kepada Ali Faikal. Ali Faikal penyudah yang agak lemah menyebabkan peluang-peluang tersebut tidak disudahkan dengan baik. Tetapi in term of attacking, crossing dan sebagainya, Quentin Cheng boleh dikatakan agak selesa bergandingan dengan Alvin Fortes di bahagian kanan. So memang daripada segi offensive trait ataupun attacking trait, memang boleh dikatakan Quentin Cheng dan juga Alvin Fortes is the best combination berbanding Sharun Nazim bermain di bahagian kanan. So kalau stay Sharun Nazim di bahagian kiri pun tak ada masalah untuk pasukan Selangor. Itu perkara yang baguslah untuk pasukan Selangor yang kita boleh highlightkan. Cumanya ada beberapa kelemahan yang Selangor perlu perbaiki. Yang pertama adalah bahagian kiri. Kalau kita lihat bahagian kiri pasukan Selangor memang really disaster. Sebab apa? Sebab mereka tak ada proper winger untuk menggantikan tempat Faisal Halim. Sampai sekarang mereka punya squad depth tak mampu untuk mengisi kekosongan yang ditinggalkan oleh Faisal Halim. So benda tu agak sedikit menyebabkan corak pemain pasukan Selangor agak predictable. Jadi bila predictable, mereka terpaksa meletakkan midfield bermain di bahagian winger. Jadi bila midfield di bahagian winger di bahagian kiri ni, dia takkan seefektif winger asal bermain di bahagian kiri. So tak banyak yang dia boleh buat daripada segi dribbling dan sebagainya. Daripada segi nak link up play untuk attack, untuk bentuk bahagian tengah pun kurang. Daripada segi nak bermain secara lebih direct pun agak kurang. So disebabkan itulah Coach Nizam banyak bergantung kepada Rezik untuk bermain di posisi tersebut sebagai super sub. Sebab Rezik laju, boleh bermain dengan lebih straightforward dan sebagainya. Tetapi gameplay Rezik macam saya cakap awal video, dah mudah boleh dibaca oleh pihak lawan. So benda tu perlu diperbaikilah. Mungkin transfer window kedua kena cari seorang winger kiri yang boleh link up, yang boleh bermain seperti Alvin Fortes, yang boleh attack empty space dan sebagainya untuk jadi lebih efficient. Dan yang kedua, benda yang perlu diperbaiki adalah dari segi penggunaan profile player seperti Rodney Fernandez. Sebab kalau kita lihat dah beberapa game, Rodney Fernandez tak berjaya untuk create something yang valuable ataupun bernilai kepada team. So bila jadi macam ni, orang akan pergi. Sebab import, dia tak perlu diberi masa untuk adapt dengan corak permainan. Sebab import dibayar gaji mahal, so kita nak instant, segera import. Kalau tak, rugilah. So sayang. So sebab Rony ni, even orang cari dalam kotak penalti pun, dia tak boleh challenge dia dua dan sebagainya. Memang kurang, Mat. So position ni pun kurang, finishing ni pun kurang. So benda tu menjadi masalah kepada pasukan Selangor di bahagian attacking. Sebab bahagian midfield, kalau kita tengok kestabilan di bahagian midfield pasukan Selangor, Noor dan juga Orozco, dia trio midfield ni tak ada masalah. Noor boleh distribute bola, Noor boleh control defensive dengan attacking. Orozco boleh untuk move forward lebih kepada attacking. Kalau tengok pelibatan Orozco dalam kotak penalti lebih banyak daripada Rony Fernandez dan percubaan serta gol. So Orozco jadi lebih sesuai di penyerang berbanding pada Rony. So benda tu kena fix lah. Dan di bahagian midfield pun, walaupun saya cakap stabil, mereka masih lagi tak boleh nak control, dominate the midfield area sebab mereka tak ada proper DM. Nualin lebih kepada defensive, lebih kepada deep line playmaker. So dia boleh untuk bantu buat population dan sebagainya, tetapi dari segi defensive duty dia kurang. Jadi bila dia kurang, kurang bahagian defense pasukan Selangor, dia akan lebih terexpose, yang mana Selangor punya defense terpaksa overcommit untuk backup apabila Nualin, tempat Nualin terdedah. So banyak ruang kosong di tengah boleh dieksploitasi oleh pihak lawan. So benda tu semalam nasib baik lawan Seri Pahang. Bila lawan Seri Pahang ni, dia tak banyak attack melalui central. Mereka lebih attack guna wingback dan juga mereka punya winger di wide area sebelum mereka cross. Jadi kalau jumpa dengan team yang expose ataupun exploit bahagian tengah, memang Selangor kedah lah macam ni. Jadi banyak benda yang Selangor perlu perbaiki. And so benda itulah yang Selangor perlu perbaiki. Untuk Seri Pahang, macam saya cakap, mereka terlalu depends on Hidalgo punya quality. Bila mereka terlalu depends on Hidalgo punya quality, they will approach the same way dalam setiap posisi. Yang mana bila mereka menyerang, mereka terlalu focusing on attack the wide area, exploit the wide area, bahagian flank. And dengan wingback naik, overlap dan lepas tu bagi bantuan kepada Hidalgo, Azrif Nasruhak. Nasib baik Azrif Nasruhak dengan Hidalgo menjadi combination play. Mereka berdua boleh buat something yang better. Cumanya, the thing is how they want to ada end product. Sebab end product
produk mereka tak ada. Sebab kadang-kadang Colossus tak menjadi, kadang-kadang Colossus menjadi tak ada striker. Tanpa Kepa Sherman, mereka nak main macam tu dengan Mikaela Ahapov. Tak menjadi. Mikaela Ahapov seorang player yang kena orang bagi bola directly through passing dan sebagainya, yang dia boleh ligan ataupun dia boleh sudah kan. And, tapi nak main macam target man susah. So benda macam tu yang payah. Sebab mereka nak main area duel lawan dengan Safwan Baharudin dengan Omar, memang tak lepas lah nak main area duel. And, nasib baiklah corner set pieces to goal, kesilapan daripada Khairul Azhan. Jadi saya mengharapkan yang Seri Pahang ni dia ada quality player yang bagus. Midfield ada Azam Aziz, ada Saiful Jamaluddin, ada boleh backup pada Bundo, ada Sego Aguero yang boleh attack through the midfield ataupun through the middle third. Tak perlu nak focusing on what area. Ha, ni banyak main attack kanan-kiri cross, kanan-kiri, kanan-kiri cross. Orang dah boleh baca. Jadi senang cerita, semalam dua-dua team adalah predictable team. Corak permainannya lebih kurang. So bila seorang attack, seorang boleh defense, seorang attack, seorang boleh defense. So tak banyak pergerakan yang mengancam. So tersebabkan tu juga bila Seri Pahang hilang seorang player pun, hilang player striker Mikaela Ahapov. So benda tu tak memberi impak, sebab bahagian attacking dia hilang striker. And, jadi bila mereka more to attack and striker hilang, so mereka attack cross macam biasa, tak ada siapa yang nak sambut. And, tapi daripada segi defend, mereka boleh defend as a team balik. So tak ada masalah. Itulah problem dia. And, jadi semalam memang rugi lah sangat tak menang lawan 10 orang ya mat. Dengan main macam tu pun tak boleh nak menang lawan Seri Pahang, macam mana nak pergi Asia ni. And, so tu je lah urusan saya. Assalamualaikum.